cahaya menyegarkan pertahanan Sabah, terutamanya Rawlinson Batuin untuk melakukan hadangan. Satu permainan cukup baik untuk memastikan Terengganu mendahului 2-0. Kedudukan yang boleh katakan cukup baik bagi Terengganu ketika ini dari Nick Sharif Asifi, penjaring gol kedua untuk Terengganu. Ya, sebentar tadi kita mengatakan kalau ia berlaku, dan ini dia berlaku sekali lagi untuk Faisal Halim, di mana satu hantaran yang jauh lebih baik daripada apa yang kita lihat 5-10 minit yang lalu. Dan Nick Sharif daripada sebelah kiri masuk ke bahagian tengah. Tiada pemain yang terlalu rapat dengannya untuk memberikan tekanan daripada satu pemain sayap kepada satu pemain sayap, menghasilkan jaringan kedua.